Prank Sick. Kedua kami pantau ada prank kau tempat dulu. Kedom. Please unsubscribe my channel. Oh sorry, subscribe bang. Tuh ini dulu. Unsubscribe itu dig dar le. Subscribe deh, subscribe tu. Lai bang sulun pun tak boleh. Sonsi dah boleh sulun. Tiri balok, sonsi dah boleh sulun. Hansi, dia ik Hansi yang buang nak tu. Hansi, abang juga lagi. Good morning, Rockstar. Good morning, Kodak Chili. Bangsi, jadi YouTube channel orang kan, kadang benda kadang pernah lah, kadang ini ya vlog pun kan apa lah? Yang macam ada cik, kadang ni dah. Kasih dah si, sepuluh tu nak? Nan, relax, balik ada boleh tak? Relax, target now. Relax, lelo non, relax, balik ada. Sini ni lah. Mana yang tu? Mana share na he? Video bang. Anis jalan. Cerdak tu. Cerdak tu dulu. Hamdardi. Si perjalanan bang. Cai tu dah le. Ibu orang tu cai ni sih dah le. Nombel le punai, nombel le pun. Tadi video bang lang bumbut. Ibu orang awal tu ya. Nada apa ke? Kansel dalam ini. Kansel dalam ni, kenal lah. Dubai. Hah? Dubai, Dubai. Dubai. Nang ada. Kenal lah. Kansel dalam ini mah. Jepang. Jepang sahaja ni. Langin masih lah. Langin Jepang. Sahaja lah tu ni. Langsung susah lah. Langsung susah. Kampung datu itu. Don't have sir, mana don't have sir, nak dengke, nak dengke, ah, nak dengke, oh, carpuk, hah, carpuk, carpuk, repeat yang susah, hey, nak apa lagi, ni, oh, boy thalang sir, hah, boy thalang sir, boy thalang sir, kamu kenapa, ah, kamu kenapa, saya kok hajar tu, ada hajar tu orang cepat lupa, ah, ek dino bisa jadi, ah. Lah ada ini, ada mana, ni, ni, ada. Kisu macam mana? Kisu lo? Kisu macam mana? Kisu lo? Mepo deh, mepo, mepo, mepo apa? Mepo deh. Tak boleh nak, mepo, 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 kisah. Siapa lagi? Siapa dah? Hah? Apor we, cipta apor we. Sana, cenong ke? Cenong sana, demi sana macam mana? Hah? Lu, an gente, ikhlas macam apa? Ikhlas kecil, samu we. Cumi ke han gente, han ke? Han lah, hutan yang kilo ke tadi. Ikilong le mah? Ya. Ikilong le, ikilong le, ikilong le. Lancar lupa. Oh lancar lah. Kadang ni lihat ada jenis sentok bi. Kalau nampak cini korba jenis sentok bi lupa deh. Kita yang kan bold recon. Eh, mana? Dia puji tak sentar saja. Ayo. Kecik. Lang lalu mana kan? Bulan kita ada mana? Dia. Bulan kita ada mana? Sosis kacau terba. Bulan ada kita si terong ini. Bulan ada. Hei, lah. Hei, lah. Jadi tu dia. Budi hantar tu orang tu dia ni ke? Bujang lah. Bujang lah. Jadi senang ni bukan? Jadi ni apa? Kamu dah bangun aja. Kamu dah. Oh, kamu dah, kamu dah. Siham tam. Hey, ikut mana video sana? Kata dia, tak sih calon kan malah ni. Kehan bang. Dan lah acu tu sih ham tamu. Acu orang. Menteri silang boh, pokok kecil ya. Menteri silang.
个质量不？不然都算是，那都算是给他这个气囊给换胎了嘛？个呀，哎，掉了，那是都要换胎了。你这男的可算是给地大王米丢了，不太害了。Sekian kelas, sekian kelas, sekian kelas. Nolai cila, hard class. Oh, Najee. Dik, bayi, dik. Kaya bayi. John shot deh ha. Breakfast mana jalan mah? Mari lo, mari lo. Ikan yang pakai lo bo. Aneh sana, jina. Aneh sana. Tangkok, bro. Tangkok, kerawang. Tangkok, kunci, rup-rup ya. Rup-rup ya. Asli lagi hiang tulip. Dan ada bancel ya. Ada bancel. Ayo, kemen polong. Main lah, cuma yang cuma pen lapen, lori, silas pen lori, silas tok bi pen lori tok bi. Atau kau tenan cuma jadi. Cuma naik sebab tu. La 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 pen lah tu. Lain tu dia. Susu abis je tu ke? Top nang. Oh kang kang, ong lo, dom long lo, kang kang ong lo, bola long di sini cun naik bang lah, long di pesilas. Excess tu je cuy, busy busy lagi. La la la, nona busy busy. Woo, polo bahaya tu, kecik polo. Lakon lagi. Oi, biar biar lo kaya tu nih. Anjing doa ya nih. Kan kaya tu, abang kaya tu. Saya nak vlog sih kan kan. Anda cuma wait tu ke, bang aja tang pasti cuma tu. Oi, pindah. Kalau so apa ni? Atuh bahaya silas pen kami nak pakai polis corek tu info tapi si ancol am tentu tunggu. Silas pen kami ni bang ankankan po. Kini polis ada info. Atuh bahaya ni polis ankankan po. Rasulong kini polis ada info. Asal mesin tu ancol lalu. Rasulong lah. Atuh bahaya. Atuh saya bang corek pen lok sih. Atuh Cepat lah tu main ni pan, cepat lah. Spesial cepat lah, tahu silas pen kami mat. Cerek naik cerek ni pan. Diex tapi terang rey tu bang. Nanti cerita cerita bang hampir ni kan? Tahu macam apa ni? Pini video bang ni, 8 sing tahun kau kada. Happy you now.